Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Usul Anwar letak jawatan. Pas dinasihati berdiam diri atau sila bawa ke parlimen, bukan ke muktamar PAS. Usul meminta Anwar Ibrahim letak jawatan kini menjadi satu gurauan atau sendaan ejekan kepada PAS kata netizen buat apa nak buat usul Anwar Ibrahim letak jawatan di dalam Muktamar PAS. Apakah faedahnya? Tiada faedahnya. Bahkan itu hanya jadi seperti satu uh, tindakan mencurah air ke daun keladi, tidak membawa apa apa makna. Kalau benar-benar PAS nak berniat mahu menjatuhkan Anwar, bawa isu itu di Parlimen, buat undi usul tidak percaya atau undi usul percaya terhadap Anwar Ibrahim. Maka tahulah sejauh mana PAS boleh menang, PAS boleh menumbangkan Anwar Ibrahim. Buat apa buat usul di muktamar PAS? Ia tidak membawa apa-apa makna. Itu namanya pengecut, kata netizen. Kalau benar PAS bukan pengecut, bawa isu ini buat satu usul undi tak percaya di parlimen nak tengok sejauh mana yang dikatakan kononnya PAS berkuasa nak tumbangkan Anwar Ibrahim. Pemuda PAS telah meluluskan usul bagi mendesak Perdana Menteri Anwar Ibrahim meletakkan jawatannya atau diturunkan dengan kadar segera. Netizen agak marah juga dengan tindakan PAS ini. Nak turunkan Anwar Ibrahim dengan kadar segera ini tindakan ulangan kepada langkah syeraton. Adakah langkah syeraton akan berlaku lagi? Tindakan mendesak Anwar Ibrahim diturunkan. Ini diturunkan ya, diturunkan dengan makna kata yang lain. Ada tindakan yang mungkin mau dibuat lagi secara uh, paksaan ataupun secara uh, terbuka atau tebuk dinding atau melalui pintu belakang. Tindakan ini tidak membawa apa-apa makna keuntungan kepada rakyat Malaysia. Ini hanya merugikan kestabilan politik dan ekonomi Malaysia. Sekarang ini ekonomi Malaysia dah mula stabil kerana politik Malaysia yang sudah mula stabil. Jadi kenapa nak diganggu lagi dengan politik yang tidak stabil? Adakah sebenarnya pas takut kalau nanti Anwar Ibrahim akan jadi lebih kuat gara-gara kestabilan politik dan ekonomi yang sedang dikecap oleh Malaysia. Lihat saja kebelakangan ini sudah bertubi-tubi negara uh, mendapat berita baik sehingga terkini turun lagi nilai ataupun turun lagi harga minyak. Bahkan telah disahkan bahawa para penjawat awam bakal menikmati kenaikan gaji baru. Bukankah itu satu tindakan yang akan menaikkan nama Anwar Ibrahim? Usul menuntut Anwar meletakkan jawatan kerana kerajaan dikatakan enggan mengambil tanggungjawab terhadap masalah ekonomi dihadapi negara, sehingga menyebabkan rakyat makin meluap dengan perdana menteri X atau Anwar Ibrahim. Sehingga kini ada permintaan daripada pemimpin Pakatan Harapan, pemimpin kerajaan madani memohon supaya disenaraikan apakah masalah ekonomi yang disebut-sebut yang sering kali dinyatakan oleh para pembangkang ini sila senaraikan 10 masalah ekonomi yang dihadapi oleh kerajaan atau dihadapi oleh Malaysia di bawah kepimpinan kerajaan perpaduan kalau cukup 10 maka mereka berjaya membuktikan ekonomi negara sedang dalam keadaan Teruk. Tapi, kalau tidak berjaya, itu namanya fitnah. Selain daripada itu, jika dibandingkan Kerajaan Perpaduan Madani sekarang ini, mana lebih baik? Mana lebih berjaya? Kerajaan Perikatan Nasional 33 Bulan ataupun Anwar Ibrahim. Jauh berbeza, saudara-saudara sekalian. Kita sudah merasa Perikatan Nasional memerintah negara sejauh mana kehebatan mereka sejauh mana kejayaan mereka anda boleh jawab sendiri selain itu ia mendakwa kepimpinan perdana menteri ke-10 juga tidak pernah cuba menjadi kerajaan yang matang dan bertanggungjawab dalam mentadbir mengulas perkara itu ketua angkatan muda keadilan malaysia adam adli hanya membalas ringkas mengingatkan pemuda PAS agar usul tersebut dibawa ke Dewan Rakyat dan bukannya ke Dewan Muktamar. Sheikh, usul letak jawatan kena bawa ke Dewan Rakyat, bukan Dewan Pemuda. Siapnya sinis membalas satu laporan berita mengenai usul peletakan jawatan Perdana Menteri. Sebulan selepas Anwar memegang Putrajaya iaitu pada Disember tahun 2022, beliau telah membuat usul percaya ke parlimen. Hasilnya, ahli parlimen Tambun itu memperoleh sokongan majoriti sebagai Perdana Menteri yang ke-10 memalukan Perikatan Nasional Pembangkang. Awal tahun ini, Perdana Menteri secara terbuka mencabar pembangkang untuk membawa usul tidak percaya jika mahu menumbangkan kerajaan. Peluang membentang usul tidak percaya telah diberi sejak setahun lalu. Namun, tiada sebarang langkah yang dibuat. Ada netizen, penganalisis politik dan pengulas politik kata, PAS sebenarnya pengecut. PAS hanya berani cakap di luar tapi tak berani cakap. Di dalam Dewan Rakyat kata mereka Apa pula pendapat anda Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Pemuda pas, jantan tak cukup sifat, kata Razlan Seorang ahli majlis kerja tertinggi MKT UMNO hari ini tampil mempertahankan Perdana Menteri Anwar Ibrahim Yang dikecam dan didesak supaya meletakkan jawatan Semasa mesyuarat muktamar pemuda pas di Kerdau Temerlu semalam bagi Razlan Rafi usul yang diluluskan oleh pemuda PAS yang mahu Anwar berundur umpama jantan tak cukup sifat katanya pemuda PAS iktibar ibarat pendekar yang gemar memukul curi dalam beradu kekuatan dan hanya ingin menang secara percuma jika sifat seorang pemuda gagah berpencak silat Atur langkahnya pasti garang Seperti seorang panglima Tanpa ada gerakan sumbang Menanti lawan menyerang Tetapi Pemuda pas yang satu ni Pun teringin beradu kekuatan malangnya Gemar memukul curi dari belakang Tak kala lawannya sibuk mempersembahkan gerak bunga Pemuda jenis nak menang percuma Tanpa berjuang lebih ini memang wujud dalam masyarakat kita hari ini katanya lagi jika berucap di hadapan pentas habis semua ayat pendekar tujuh lapis langit diucapkan beserta dalil tulut dipetiknya umpama jika dihumpunkan satu kampung boleh ditewaskan tetapi apabila turun ke gelanggang hilang semua langkah silap dan bunyi jantannya hanya cacian serta makian dihamburkan berulang kali sambil batu-batu kecil dijadikan senjatanya dilempar ke arah lawan tanpa ada pertembungan sentuhan fizikal begitulah jantan tak cukup sifat katanya dalam kenyataan hari ini semalam pemuda PAS meluluskan usul bagi mendesak Anwar meletakkan jawatannya atau diturunkan dengan kadar segera Usul tersebut dibawa dan dibentangkan perwakilan pemuda PAS kawasan Tambun Abdul Abidi Muhammad Maznan yang kemudiannya dibahas dan diluluskan dengan sebulat suara. Jelasnya lagi, sudah cukup tempo selama dua tahun diberikan kepada kepimpinan Anwar untuk melaksanakan dasar dan janji yang selama ini mereka laungkan. Namun setakat ini satu persatu janji manis dilanggar bukan itu saja. Kepimpinan X, Perdana Menteri X tidak pernah cuba menjadi kerajaan yang matang dan bertanggungjawab dalam mentadbir kata pemuda PAS. Sifat kepura-puraan dalam mentadbir serta keengganan mengambil tanggungjawab terhadap masalah ekonomi dihadapi negara menyebabkan rakyat makin meluat dengan pentadbiran PMX kata pemuda PAS dalam muktamar pemuda PAS itu. Mengulas lanjut. Razlan berkata, Pemuda PAS tidak perlu membuat gesaan sebulat suara menuntut Anwar meletakkan jawatan kerana empat sebab yang dibentangkan semalam hanyalah bersifat politik. Yakinlah bahawasanya Perdana Menteri ke-10 bersama Jemaah Menteri sedang melaksanakan amanah dan tanggungjawab memacu negara ke satu keadaan ekonomi yang stabil dan lebih berdaya saing. Pemuda PAS wajar merenung dan ingat kembali ketika zaman pemerintahan Perikatan Nasional sebelum ini. Kepimpinan ketika itu yang turut dianggotai PAS amat cerca merba. Dewan Rakyat diistiharkan darurat politik. Tidak dibenarkan bersidang maupun meluluskan sebarang peruntukan tertentu ketika pandemik COVID-19. Ditambah lagi dengan nasib rakyat ibarat telur di hujung tanduk. Namun berkat usaha pelbagai gerakan bersama daripada rakyat di bawah telah menyelamatkan mereka yang mengibarkan kain putih di kediaman ketika itu berjaya mewujudkan suasana <coughs> kita jaga kita katanya tambahnya kerajaan pada waktu itu masa itu wujud namun hanya boleh dilihat melalui kaca televisyen sambil mengumumkan pelbagai jenis perintah kawalan pergerakan terhadap rakyat. di mana suara PAS ketika itu terutamanya pemuda PAS. Kami faham sekiranya pemuda PAS terlalu walak dan tidak mau bersuara disebabkan hal tertentu sehingga nyawa rakyat menjadi taruhan kerana bantuan disampaikan untuk yang terpilih. Ibarat ayam betina cuba berkokok di dalam reban sendiri, anak-anak ayam juga turut cuba ikut berkokok tapi lain bunyinya. Seharusnya hari ini pemimpin PAS semakin menunjukkan sifat matang mereka memimpin anak-anak muda di dalam parti mereka katanya lagi. Pemuda PAS jantan tak cukup sifat. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Anwar akhirnya perlihadi. Dia seorang saja yang kuat. Perdana Menteri Anwar Ibrahim menyindir Presiden PAS Abdul Hadi Awang yang mendakwa pimpinan Melayu Islam dalam kerajaan sebagai lemah hingga menyebabkan orang bukan Islam naik kepala. Tak apalah kata Anwar Ibrahim, dia seorang saja kuat kata Anwar ringkas kepada pemberita selepas solat Jumaat di Kampung Desa Putra Sungai Merab Kajang sebentar tadi. Dakwah Hadi, pemimpin Melayu Islam dalam kerajaan, mereka tiada keupayaan menyebabkan Islam tiada kehebatan. Sehingga kita saksikan berlakunya isu-isu yang sangat mendukacitakan, kata Hadi. Isu-isu orang bukan Islam berani bercakap etek Islam Berani bercakap perkara orang Islam Yang muktahir ialah isu murtad halal dan haram Tuduh Hadi ketika menyampaikan amanat sempena muktamar pemuda PAS ke-65 di Kerdau Temerlu semalam Sebelum ini, Ahli Parlimen Seputih Teresa Kok menjelaskan dia tidak mempertikaikan hukum halal dan haram Islam Katanya Dia membantah cadangan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Muhammad Naim Mokhtar Untuk mewajibkan semua primis makanan yang tidak menyajikan daging babi atau alkohol Mendapatkan sijil halal Teresa berkata cadangan itu akan membebankan kos perniagaan termasuk peniaga kecil dan penjaja Melayu serta boleh menjejaskan imej Malaysia di peringkat antarabangsa. Susulan daripada kenyataan tersebut, 50 laporan polis dibuat terhadap Teresa yang kini disiasat di bawah kanun keseksaan serta akta komunikasi dan multimedia. Seorang netizen daripada komen di Malaysia kini, Green Moss kata, Lembik respon Banyak statement si Hadini sebenarnya keterlaluan dan bersifat menghasut Tolonglah PMX do something kata beliau Violet Rabbit kata Kuat membohong, memfitnah, menyakat, mengutuk, menunggang, menyakau kata Violet Rabbit Purple Mouse kata Apa kuatnya berjalan pun tak larat Kuat spin tu betullah satu je yang betul dia mengajar macam mana Nak buat dan tanam jagung Kata Purple Mouse Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Salam jetra Terima kasih kerana bersama dengan saya Di Nazili Unity Channel Isu Kes Panas GISB Ramai mendakwa Restoran milik GISB Terasa aneh Macam ada yang tak kenal Ikuti ulasan ini. Restoran dikendalikan Global Equan Services and Businesses Berhad GISB Holding menjadi perbincangan hangat pengguna media sosial sejak tersebarnya dakwaan ia mengeksploitasi kanak-kanak sebagai pekerja. Beberapa pelanggan yang mendakwa pernah makan di restoran kendalian syarikat itu mengakui Persekitaran kedai terasa aneh dengan tingkah laku pelanggan yang agak pelik. Mereka memuji standard kebersihan restoran yang sangat terjaga. Namun tidak dapat mengelak daripada perasaan aneh dan tidak rasa dan rasa tidak beres dengan persekitaran restoran. Saya mengaku pernah makan di kafe GISB di Seramban. Masuk kedai saya rasa macam pelik suasana. Rasa ada je yang tak kena Tertanya-tanya ni Biar betul dekat Malaysia katanya Pada mulanya rasa bersih tempat ini standard tinggi Selepas itu tengok gelagat pelanggan lain Macam buat Macam bukan orang betul Macam disconnect dari dunia sebenar katanya Bila keluar semua cerita Saya pun rasa Patutlah Kata seorang pengguna Facebook Bernama Hazwan Hasan Ternyata perkongsiannya turut dipersetujui beberapa individu yang pernah di ke restoran milik GISB. Mereka mendakwa ada yang tidak kena pada pekerja restoran selain bersetuju bahawa pelanggan dan kaki tangan juga seolah-olah berada di dunia luar. Bab disconnect dari dunia luar tu betul. Kami pun pernah makan, yelah konon nak saput Melayu, bukan suasana je disconnect. Muka dia orang semua macam tak ada nikmat kehidupan kata Nur Afika. For some reason, saya tak pernah pi makan dekat kedai depa walau selalu nampak. Dia macam satu perasaan not inviting. Ya, dia rasa macam ada tak dalam tu. Kata Muhammad Huzaifa. Oh, saya ingatkan saya seorang je yang rasa seperti itu Sebelum isu-isu panas ini timbul dan tak sangka pun hal ini jadi Memang rasa pelik bila masuk kedai dia orang Naluri hati kita tu tak sama macam kita pi kedai biasa Tak tahu nak cakap macam mana Tapi rasa pelik sedangkan waktu tu saya tak tahu apa-apa pun isu pelik berkait dia orang Luar pula cedan nasi kukus GISBH muncul selepas Darul Akram diharamkan dan beberapa pemimpin kanannya ditahan polis pada tahun 1994 mengikut Akta Keselamatan Dalam Negeri ISA. Selepas pengharaman Darul Arkam, pengikut menubuhkan Rufaka Corporation disusuli penubuhan GISBH pada tahun 2008 sebagai organisasi perniagaan berasaskan agama Dengan doktrinnya masih terik, uh, terikat Aurad Muhaymadiyah yang diharamkan Untuk rekod polis dilaporkan telah menyelamatkan 402 kanak-kanak dan remaja berusia Antara 1 hingga 17 tahun yang dipercayai menjadi mangsa eksploitasi di 20 rumah amal di Selangor dan Negeri Sembilan Kanak-kanak di rumah amal tersebut didakwa telah diliwat penjaga dan diajar untuk meliwat rakan penghuni yang lain GISB dalam satu kenyataan balas pula menafikan segala tohmahan bahawa syarikat itu terbabit dalam eksploitasi kanak-kanak sebagai pekerja Syarikat itu terus menegaskan ia tidak akan berkompromi dengan sebarang aktiviti melanggar undang-undang, khususnya membabitkan kanak-kanak sebagai pekerja. Bagaimanapun awal pagi ini polis mengesahkan, 13 kanak-kanak yang menjadi penghuni rumah perlindungan yang diserbu polis di Raja Malaysia PDRM dalam Ops Global itu disyaki telah dilewat. Hasil itu dipor oleh berdasarkan saringan perubatan yang dijalankan terhadap Kesemua 13 mangsa Sekian untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Tekan butang subscribe Salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya Di Nazilin Unity Channel Selepas disaman Tun Faisal mohon maaf Tuduh Alif Ahmad sebagai skema Haa apa jadi Seorang pemimpin bersatu tampil membuat permohonan maaf selepas disaman seorang pengguna Facebook yang juga aktivis Alif Ahmad kerana menuduhnya seorang skema. Di Facebook, Alif Ahmad berkata dia dituduh skema oleh Tun Faisal Ismail gara-gara memuat naik surat terbuka mengkritik Tan Sri Anwar Musa pada tahun 2021. Anwar Musa merupakan bekas bos kepada Tun Faisal. Dia pernah menjadi setiausaha Akbar kepada bekas ahli Parlimen Ketereh itu. Ah, Alif Ahmad telah memfailkan saman terhadap pemimpin bersatu berkenan selepas meninggalkan komen menuduhnya skema. Bagaimanapun, Tun Faisal akur dan memohon maaf supaya saman tidak diteruskan. Jadi. Aku telah menyamannya untuk melihat bagaimana dia nak buktikan aku ini seorang scammer kata beliau. Setelah bermediasi, bermediasi Tun Faisal Akur untuk memohon maaf dan tidak mahu saman diteruskan. Aku percaya jika diteruskan dia takkan mampu nak buktikan aku ini seorang scammer dan dengan pendirian dia yang nak meminta maaf perbicaraan pasti tidak akan menarik lagi katanya dalam hantaran sama Alif menyertakan surat permohonan maaf daripada Tun Faisal pemimpin bersatu itu mendakwa komennya tentang skema tidak berniat ditujukan kepada Alif komen tersebut sama sekali tidak diniatkan untuk merujuk kepada saudara Alif Ahmad atau memberi maksud bahawa saudara Alif Ahmad adalah seorang skema Walau bagaimanapun saya ingin memohon maaf Sekiranya komen-komen saya tersebut telah mengundang salah faham dan maksud berbeza Kepada pembaca-pembaca di ruang Facebook tersebut Sejujurnya saya tidak berniat sedemikian katanya Permohonan maaf ini saya sampaikan secara ikhlas bagi menyelesaikan kekeliruan yang timbul Dari komen kenyataan-kenyataan dan komen-komen yang berkaitan dengan perkara tersebut katanya dengan permohonan maaf ini saya kira segala kilaf ini tidak. Segala kilaf ini dapat diselesaikan secara damai tanpa meneruskan proses keadilan di dalam mahkamah. Kata surat permohonan maaf yang disiarkan di Facebook Alif Ahmad 2. Alif banyak menjalankan skrut atau penyiasatan terhadap latar belakang pemimpin politik. Dia juga mengupas isu-isu semasa dalam negara. Saudara-saudara sekalian, ada beberapa netizen kata, mereka hairan kenapa Alif pula, uh, kenapa Alif seperti sudah mula berlembut kata mereka. Tidak perlu terima permohonan maaf itu kata mereka. Biar uh, jadi pengajaran kepada Tun Faisal selepas beliau mengaku yang uh, mengaku dan telah memohon maaf. Kata netizen itulah sebabnya ramai orang yang terus menerus membuat fitnah. Kenapa? Sebab bila mohon maaf tidak lagi diteruskan saman. Ramai netizen kata lebih baik diberi pengajaran di saman saja. Apalagi kalau sudah terbukti mereka bersalah memfitnah, itu lebih mudah kata mereka. Apa pula komen anda? Sila tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Selamat petang, salam jetera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Mengaitkan bala Allah dengan DAP, ini satu tindakan yang melampau habis modal politik daripada PAS Pemimpin DAP, Syarizan dan Rara akhirnya tampil sekolahkan pemimpin PAS cukup kau-kau Dua pemimpin DAP menemplak perwakilan Pemuda PAS kawasan Macang. Muhammad Syarif Muhammad Azhari yang tiba-tiba mengaitkan kejahatan DAP sebagai punca datangnya bala Allah di Masjid India. Muhammad Syarif mentafsir kejadian lubang benam berhampiran Masjid India Kuala Lumpur baru-baru ini sebagai tanda bala dari Allah. Ahli Parlimen Bangi, Sari dan Johan menemplak kenyataan itu menyifatkan ia sudah melampaui batas. Beliau menegaskan, tidak patut mana-mana pihak mengambil kesempatan ke atas tragedi lubang benam atau mana-mana musibah yang menyerang seteru politik mereka. Sebagai ahli politik muda katanya, sepatutnya perwakilan tersebut membawa politik baharu untuk bersaing dengan sehat dan memainkan peranan semak dan imbang terhadap kerajaan. Malangnya PAS sekali lagi kali membuktikan bahawa mereka masih terperangkap dengan polemik dan retorik politik lapuk dan melampau katanya menerusi X. Sementara itu, Ahli Parlimen Bentong Yong Safura mendesak Muhammad Sharif menarik balik kenyataan itu dan membuat permohonan maaf atas ucapan tidak bertanggungjawab. Beliau berpandangan mengaitkan tragedi lubang benam dengan perbuatan DAP adalah kenyataan berniat jahat yang cuba menimbulkan fitnah dan sangkaan buruk terhadap sesuatu yang bukan di bawah pengetahuan mereka. Adalah tidak munasabah mengaitkan bencana dengan balai Allah dengan bala Allah yang hanya dalam pengetahuan yang Maha Esa. Serahkan urusan Tuhan kepada Tuhan. Kita tidak berhak membuat penghakiman yang semborono seperti ini kata beliau. Saya minta saudara Syarif untuk meminta maaf dan menarik balik kenyataan tersebut katanya lagi. Terdahulu, pemimpin PAS itu menyalahkan Menteri Wilayah Persekutuan dan Pembinaan Menara Berkembar Petronas KLCC dibina di Kuala Lumpur dengan dalam isu terjadinya lubang benam. Dia bagaimanapun tidak menyebut menteri mana yang dimaksudkan dalam kenyataannya. Namun, KLCC dibina ketika Tun Dr. Mahathir Mohamad menjadi Perdana Menteri keempat dia juga secara tiba-tiba mengaitkan kejadian itu sebagai satu bala sekiranya tidak disekat kejahatan kejahatan DAP. DAP ini jahat kata beliau, buat kerja jahat dan kita biarkan dan kita kena sebut perkara ini katanya seperti dilapor media tempatan. Adalah tidak adil menyerang pemimpin-pemimpin seperti ini. Sehingga salah seorang daripada pemimpin uh, yang ada di Malaysia juga mengaitkan, mengatakan bahawa kalau mereka cuba mengaitkan perkara itu dengan bala Allah, bolehkah menganggap banjir besar di Kelantan juga sebagai bala Allah? Menurut Menteri Wilayah Persekutuan di jabatan Menteri di jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan, Dr Zaliha, apa yang berlaku kata beliau? Adakah wajar untuk kita katakan banjir besar yang pernah melanda Kelantan suatu ketika dahulu adalah bala yang Allah turunkan atas kesalahan mungkin beberapa pemimpin PAS Kelantan. Jika musibah berlaku terhadap diri sendiri atau negeri yang diperintah PAS, maka ia dikatakan ujian, tetapi jika musibah di negeri selainnya dikatakan bala pula. Sekian untuk kali ini, terjumpa lagi tinggalkan komen anda. Selamat petang, salam Jetra. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Hari ini kita digemparkan sekali lagi dengan pernyataan balas, kenyataan balas daripada parti kerajaan. Apabila beberapa pemimpin daripada PAS mengaitkan isu pasir jerlus yang berlaku di Kuala Lumpur sebagai bala daripada Allah. Ini jawapan balas daripada parti kerajaan. Bolehkah anggap banjir besar di Kelantan juga sebagai balah Allah? Itu persoalan yang dibalas semula kepada kepimpinan PAS di Kelantan. Merujuk kepada banjir besar zaman Nabi Nuh, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Mustafa menyoal, jika sesuai untuk menggambarkan banjir di Kelantan sebagai balah Tuhan juga. Surah Al-Ankabut yang dipetik pemuda PAS tersebut itu pun penuh dengan kisah yang pelbagai di antaranya kisah banjir besar di zaman Nabi Nuh. Justru adakah wajar untuk kita katakan banjir besar yang pernah melanda Kelantan suatu ketika dahulu adalah bala yang Allah turunkan atas kesalahan mungkin beberapa pimpinan PAS Kelantan jika musibah berlaku terhadap diri sendiri atau negeri yang diperintah PAS maka ia dikatakan ujian tetapi jika musibah di negeri selain daripada yang diperintah PAS itu pula dikatakan bala tak adil nak lakukan seperti itu Perwakilan Pemuda PAS kawasan Macang Muhammad Sharif Muhammad Azhari sebelum ini mendakwa kejadian lubang benam di Kuala Lumpur sebagai bala Allah. Zaliha menggesa pas belajar menjadi pembangkang yang lebih konstruktif daripada menggunakan agama sebagai alat. Saya juga mahu mengingatkan agar berhujahlah dengan sesuatu yang benar. Kena rajin-rajinlah membaca dan cari fakta kata beliau hujah yang dangkal hanya menunjukkan betapa dangkalnya juga cara kita berfikir tambahnya lagi berhubung dokumentari mengenai KLCC siang disebut Zalia berkata pembinaan menara berkembar tersebut masih dianggap sebagai kajian kes tentang bagaimana teknologi boleh digunakan untuk pembinaan di atas tanah lembut maka ia adalah suatu pencapaian dalam dunia pembinaan dan ianya berlaku di Malaysia, kata Zaliha. Bagaimanapun, Syarif mendakwa kejadian lubang benam itu juga boleh terjadi. Susulan apa yang dibuat oleh Menteri Wilayah Persekutuan dan Pembinaan Menara Berkembar Petronas di Kuala Lumpur? Malah menurutnya dia memperoleh maklumat melalui dokumentari pembinaan KLCC yang diterbitkan oleh National Geographic. Itu ambo saya tengok National Geographic semasa dia buat KLCC. Dalam National Geographic itu dia tunjuk, dia kata masa nak buat peringkat awal ada satu bahagian memang tak sepatutnya KLCC boleh dibuat di situ dakwa ahli pas itu. Terdahulu, Ahli Parlimen Bangi Sarezan Johan turut mengecam perwakilan PAS kerana melampaui batas dengan melibatkan DAP dalam hujah tersebut. Tidak patut mana-mana pihak ambil kesempatan kata strategi lubang benam atau mana-mana tragedi atau musibah untuk menyerang seteruk politik mereka. Sebagai ahli politik muda sepatutnya perwakilan tersebut membawa politik baharu untuk bersaing dengan sihat dan memainkan peranan semak dan imbang terhadap kerajaan malangnya PAS sekali lagi membuktikan bahawa mereka masih terperangkap dengan polemik dan retorik politik lapuk yang melampau katanya dalam hantaran di X Sarizan mengulas perwakilan PAS yang menuduh kejahatan DAP perlu dibendung Bolehkah menganggap banjir besar di Kelantan sebagai bala Allah? Saudara-saudara sekalian, kenyataan daripada Menteri Wilayah Persekutuan ini merujuk kepada ini adalah satu perkara yang boleh difikirkan. Kata beliau, adakah wajar kita katakan bahawa banjir besar yang pernah melanda Kelantan suatu ketika dahulu adalah balak yang Allah turunkan atas kesalahan mungkin beberapa pemimpin pas Kelantan Menurut beliau, jika musibah berlaku terhadap diri sendiri atau negeri yang diperintah PAS, maka ia dikatakan ujian. Tetapi jika musibah di negeri lain, selainnya dikatakan pula bala. Tak adil seperti itu. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda.